03 Pinawa 31. Tiga, dua. Netting. Koin. 24. Masuk. 25. Win 5-3. 5-4. 4-6.
Jadi aku 8 10. Iya iya iya. Game. Satu kosong. Kosong dua. Kosong tiga. Mau kita terakhir lebih tiga satu. Alas. Jadi penting ini kan jadi serai mata pas biasa. Menang langsung orang yang menang kuliah. Ina satu lima. Iya. Banyak bangganya. Lima tiga. Sama saja.
8, 7. Eh, PRW kumaha lagi? Manjung sayang ge. Ya. PRW main teh. Selamat tinjuk pina mah. Tinjuk pagi jungul alus. Aduh, rene ku ieu gareng lauk deui PRW lah. Lalu tinjuk pagi jungul alus. Ah, PRW. Eh, silakan siapa? Jam berapa? Tadi nan main. Jam 12. Maka demo tuh jam 5 subuh ya. Pembukaan. Pembukaan. Assalamualaikum. Hadir poin.